sekarang ni jadi satu sandiwara. Just a play acting. Tak ada seriusnya. Tak bagi orang dalam bijak bagi lebih tu. So, mereka slow on satu sepadan pelayaran yang satu lagi dengan teknik. Kita punya pendirinya ialah apabila kita tubuh kerajaan, kita akan mampu ataupun kita akan apa nama haramkan batalkan batalkan undang-undang ini bersama dengan banyak undang-undang lain yang merupa opresif kepada rakyat, including Akta Hasutan 1948, Akta Pencegahan Jenayah 1959, Akta Universiti dan Kolej Universiti 1971, Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984, Akta Majlis Keselamatan Negara 2016, Hukuman Gantung Mandatory dalam semua akta. Dan Kerajaan Pakatan Harapan juga akan memasukkan peruntukan-peruntukan yang zalim dalam akta-akta berikut, iaitu Kanun Keseksaan, Akta Pakatan Tentera menyatakan Angkatan Tentera akan setia kepada kerajaan dan Perdana Menteri. Itu bertentangan dengan perlembagaan kita yang mana angkatan tentera istilah setia kepada negara raja dan negara king and queen. Sekarang ini kita dapati bahawa tentera kita akan setia kepada Najib dan kerajaan. Bermakna bahawa Najib sekarang ini sudah mempunyai tentera dia. Dan kita juga dapati Cibu Pilis membuat statement sebelumnya pemilikan equanimity ini bukan jodoh. Dan dia berkata bahawa polis sudah buat siasatan. But what is your evidence? Kita tetap. Jadi nampak these two gentlemen who hold very high post, they are the enforcement authority in this country, are now no longer loyal to the country and the king, but are loyal to Najib and his government. This is totally against the constitution.